Cap. Tengok sini sikit. 1, 2, 3. Handsome tak aku? Handsome siap. Tak ada kah pengarah nak ambil aku berlakon? Handsome. Pengarah. Aku tak tahu lah. Tapi tak apa. Aku suka confident kau. Macam biasa lah. Apa ni? Air susu pisang. Macam kau tahu? Takkanlah aku tak tahu. Favourite kau ke? Tak tahu aku suka. Takkanlah aku lupa. Kau ingat dulu kita gaduh teruk? Bodoh lah aku, Cap. Aku patutnya dengar dulu daripada side kau. Mengaku je lah. Memang sebelum ni kau tak puas hati dengan aku kan? Kau batang nampak aku bahagia sampai awet aku pun kau nak rembat. Malulah sial. Kau tahu tak? Kau boleh pergi mampus lah. Aku tak nak hadap dengan kau lagi. Aku rasa bersalah gila lah. Yelah, aku lagi percaya orang lain daripada kau. Mesti kau kecewa kan dengan aku. Ya, sebab aku... Relax lah tu. Kita kan kawan. Biasa lah. Gaduh-gaduh ni. Lagipun nak aku. Okey apa? Terima kasih, Jap. Kau selalu ada dengan aku tu. Aku akan sentiasa ingat kau. Apa benda lah kau ni? Kita kan kawan. Biasa lah tu. Salah faham. Kau pun emosi. Kita kan member. Bayu? Bayu, aku nak cakap sikit. Boleh? Boleh? Ni kamera kau kan? Kau tinggal dekat kafe itu. Weh! Baik doh, thank you doh. Aku dah lama saya cari kamera ni. Duduk lu. Duduk. Aku dah cari lama lah. Aku dah cakap dengan grup blog kan semua kan. Sebab hilang apa. Diorang tak ada. Habis nanti aku. Sebab kamera ni aku kena bebel dengan siapa? Acap. Baik je. Tapi Bayu, Acap dah tak ada. Acap dah tak ada. Asal ada banyak miss call pula Hello? Loh? Bayu, kau kat mana? Asal? Ishraf accident. Ishraf accident. Ishraf dah mati? Bayu. Kau okey tak? Betul ke Ishraf dah tak ada? Bayu. Ishraf dah mati. Kau okey tak? Dia accident teruk weh. Ishraf mati sebab aku ke? Semua ni salah kau. Bayu. Kau okey tak? Bayu. Kau okey tak? Aku ke? Ya kau. Okey tak? Aku okey je. Asal? Kau masih rasa bersalah ke? Kau kuat Bayu. Aku rasa Cak faham je apa yang kau rasa. Kadang kan aku
rasa aku macam nak reset balik hidup ni. Aku tak nak buat benda-benda bodoh. Sebab benda bodoh yang aku buat tu, aku dah ambil nyawa. Macam tau. Ambil nyawa? Kau buat apa ni? Kalau dah takdir dia, kita kena terima. Kalau kau tak gaduh dengan dia pun, dah kalau dah ajal tetap ajal dia, kau kena terima kenyataan. Sesungguhnya kita ada kepunyaan Allah. Kepadanya kita akan kembali. Kau kena terima damai dengan takdir kau. Aku tahu kau boleh. Kau kena terima kenyataan, Bayu. Salah aku. Bukan salah kau. Cap. Aku rindu kau, Cap. Hidup aku sunyi tak ada kau, Cap. Semua salah aku. Aku bodoh. Aku rindu kau, Cap. Aku rindu nak dengar suara kau, Cap. Weh Bayu, kau tak tahu tak? Hari ni aku dah berak 5 kali. Weh, jangan Jod. Kau boleh ambil aku tak? Cut aku kan. Oh, kau belakang tak nak lipat dengan aku? Oh, faham. Bayu, kalau aku mati nanti, kau tak rindu aku lah kan? Mengaku je lah. Memang sebelum ni kau tak puas hati dengan aku kan? Kau batang nampak aku bahagia, kau boleh pergi mampus lah. Aku tak nak hadap ke kau lagi. Salam Bayu. Proper ke By the time kau baca surat ni, mungkin kita ada konflik. Sebab dah janji benda ni je yang boleh selamatkan kita. Aduh, drama pula kan. Cringe betul. Aku tak tahulah masalah apa yang kita hadap sampai kau kena buka surat ni. Tapi aku bersyukur kau ada dalam hidup aku. Kita kawan tak ramai. Kalau aku jatuh longkang pun, kau yang kau laku dulu. Kau je yang boleh terima air campur ludah aku. Tu pun kalau kau tahulah. Aku tak payah terasa hati pun sepanjang berkawan dengan kau. Aku tahu kau kuat emo macam perempuan. Tapi kan, at this point, kalau aku gay, orang assume kau girlfriend aku kot. Ingat weh, kalau kau kena sumpah jadi ayam sekalipun, aku akan bela kau jadi kawan kau. Tak payah risau lah, aku okey je. Dah lah, benda gaduh-gaduh ni boleh kot salam cium kaki aku lepas baca surat ni. Okay, bye. Cap, aku pernah dengar yang kita hidup ni pun salah satu rezeki. Kita masih bernafas, tu pun satu rezeki. Terima kasih Cap, sebab selalu ada untuk aku. Mungkin dah tertulis sampai sini je Allah bagi pinjam kau dekat aku. Tapi Cap, aku harap sangat aku dapat jumpa kau kat syurga. Kau orang baik. Aku ingat lagi kau berebut susu dengan aku. Apa siap? Sepanjang aku kawan dengan kau, aku sentiasa enjoy. Kalau aku mati hidup balik sekalipun, aku akan pilih kau jadi kawan aku. Aku janji Cap, aku tak akan lupakan kau. Kenangan kita. Tambah-tambah suara kau yang macam katak.
Siapa sangka itu gelak tawa yang aku akan rindu. Semoga aku takkan lupa suara kau. Dan semoga suara tu selamanya bergema dalam jiwa aku yang sunyi.